Kuala Lumpur, KLCTFC hanya selangkah lagi untuk melakar sejarah tersendiri. Mereka berpeluang menjulang gelaran Piala Konfederasi Bola Sepak Asia AFC. Buat kali pertama sekaligus muncul klub kedua dari Malaysia merangkul trofi berkenaan selepas JDT. Namun skuad Kedai Boyan Honab perlu terlebih dahulu untuk mengatasi cabaran daripada klub Oman Al-Sib pada aksi final yang akan berlangsung di Stadium Nasional Bukit Jalil pada Sabtu ini. Wartawan Amirul Aizad Muhammad Syafi'i ada laporannya. Sebelum ini, KLCT telah pun melakar sejarah apabila kelab kedua Malaysia yang mara ke final saingan trofi kedua berprestij di Asia. Kali ini, mereka sudah pasti mahu mengulangi pencapaian yang pernah dilakukan JDT ketika menjuarai pada edisi 2015. Kejayaan The City Boys mara ke final ini juga amat mengejutkan kerana ia merupakan penampilan sulung kelab berkenaan di pentas tersebut. Tuah juga dilihat memihak kepada mereka apabila Stadium Nasional Bukit Jalil dipilih sebagai gelanggang final. Ia bakal memberi kelebihan buat skuad Bojan Hodak yang sudah pastinya mengharapkan sokongan penuh para penyokong bola sepak negara. I hope that this game we will have full stadium, that we will have much more fans than previous matches, because this is special final. For some of them it will be once in a life, and we hope that we will have huge crowds, because in this case players sometimes can give more than 100%. Kepada semua rakyat Malaysia dan seluruh warga Kuala Lumpur, marilah beramai-ramai datang ke Stadium Bukit Jalil pada hari Sabtu ini untuk menyaksikan